Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili Unity Channel. Isu dan hangatnya politik sekarang ini melibatkan siasatan terhadap One BestariNet yang telah dilancarkan semasa Najib Tun Razak Perdana Menteri dan semasa Muhyiddin Yassin jadi Menteri Pelajaran atau Pendidikan. Isunya ialah berlaku tuntutan palsu dan juga sedang disiasat. Apa yang lebih mengejutkan ialah sejauh mana pengetahuan Najib dan Muhyiddin tentang isu ini. Dan SPRM telah menyatakan bahawa mereka sedang di dalam siasatan terakhir berkaitan isu ini sama ada mahu memanggil Najib atau Muhyiddin ia bergantung kepada arah dan dapatan hasil daripada siasatan yang sedang berlangsung sekarang. Berikut saya ceritakan kepada anda kronologi berlakunya skandal one bestari contract bestari net kontrak bernilai 4 bilion ringgit yang telah pun melibatkan Muhyiddin oleh Ahmad Mursi dipetik daripada harapan daily pada tahun 2009 Muhyiddin dilantik sebagai menteri pendidikan sehingga tahun 2015 pada tahun 2010. TM mula memperkenalkan Unify dan Fiber Optik dengan internet lebih laju dan lebih stabil untuk penggunaan intensif. Pada tahun 2011, Kontrak bernilai RM4.077 bilion, One Bestarinet, diberikan kepada YTL menggantikan schoolnet oleh TM untuk menyediakan internet berkelajuan tinggi 4G di 10000 buah sekolah. Pada tahun 2011 hingga tahun 2016, fasa 1 bermula dengan sambungan internet yang tidak stabil dan penggunaan Frog VLE yang rendah. Pemasangan menara telekomunikasi di sekolah turut menimbulkan kontroversi berkaitan bahaya radiasi terhadap anak-anak kecil di sekolah. Pada tahun 2013, ketua pembangkang Anwar Ibrahim berjanji dalam kempen PRU13 untuk membatalkan projek ini jika menang kerana disifatkan ini perjanjian kroni dan tidak telus serta gagal capai objektif. Pada tahun 2016-2019, kontrak diperbaharui untuk fasa 2 sehingga Jun 2019. Pelbagai isu masih berterusan termasuk kelemahan infra, internet lemah, kos tersembunyi ditanggung kerajaan. Pada tahun 2019, laporan audit negara mendedahkan kos tersembunyi charge elektrik bernilai RM41 juta ringgit di 2715 tapak sekolah tidak dibayar dan ditanggung oleh sekolah. Penggunaan Frog VLE hanya 0.01% hingga 4.69% guru, pelajar dan ibu bapa. Sambungan internet gagal capai kelajuan yang memadai. Pada Jun 2019, kontrak ditamatkan oleh Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik yang akhirnya jadi punca beliau dipecat atas desakan Muhyiddin. Lima sebab diberikan. Pertama, kos tersembunyi. Kedua, hilang pendapatan sewa komersil tapak menara. Ketiga, pelaksanaan fasa dua yang lemah keempat syarikat tidak berupaya guna teknologi terkini dan yang kelima kualiti internet teruk perjanjian juga dikatakan berat sebelah YTL mendakwa KPM langgar obligasi kontrak 15 tahun tetapi dinafikan KPM pada tahun 2024 SPRM mula menyerbu menyita dokumen dan menyasat berkaitan tuntutan palsu RM 27 bilion YTL. Ramai guru-guru merasa lega kerana akhirnya hal ini disiasat. Saudara, apa pula pendapat anda semua? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, share video ini. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Sekarang ini Muhyiddin Muhammad dalam keadaan yang bahaya. Ini apabila timbul satu lagi spekulasi dan juga kontroversi yang paling panas melibatkan Malaysia, yaitu berkait dengan projek One Base Tarinet. Persoalan sekarang ialah adakah SPRM akan memanggil Muhyiddin dan Najib semula? Itu bergantung kepada siasatan kata SPRM. Sejauh mana keterlibatan Muhyiddin dan Najib dalam skandal Wan Bestari Net ini Wah ini pasti hebat SPRM masih belum memutuskan sama ada mereka akan memanggil Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin atau Najib Razak Atau tidak berhubung kes tuntutan palsu Wan Bestari Net Menurut Ketua Pusjur Jaya SPRM Azam Baki Penyiasat masih meneliti kes itu dan akan memutuskan pihak yang perlu dipanggil memberi keterangan ianya bergantung kepada penemuan siasatan kami katanya dalam mesej teks kepada Melishakini ketika ditanya mengenai perkara itu kami akan memanggil pihak yang terlibat tambah Azam Baki dilaporkan bahawa SPRM baru-baru ini melancarkan siasatan ke atas One Best Tarinet projek yang dianugerahkan kepada YTL Communication Sendirian Berhad pada tahun 2011 oleh Kementerian Pendidikan berhubung dakwaan penyebaran atau pembayaran untuk tuntutan palsu. Program bernilai 4.47 bilion itu yang dianugerahkan melalui tender terbuka bertujuan untuk melengkapkan lebih 10,000 sekolah di seluruh negara dengan perkhidmatan jalur lebar dan untuk mewujudkan laman pembelajaran maya Muhyiddin Yassin adalah Menteri Pendidikan ketika itu manakala Najib Razak adalah Perdana Menteri Sebagai sebahagian daripada siasatan SPRM telah menyerbu Pejabat YTL dan sebuah pejabat kerajaan kedua-duanya di Kuala Lumpur untuk membantu siasatan. Menurut sumber SPRM, dalam serbuan itu, beberapa dokumen dirampas dan SPRM sedang berusaha mengenal pasti saksi untuk dipanggil bagi keterangan dan membantu siasatan. Siasatan juga lebih cenderung kepada dakwaan Dokumen tuntutan yang dikemukakan mengandungi butiran palsu melibatkan pembayaran kira-kira 2.7 bilion ringgit Malaysia kata sumber itu. Satu lagi fokus siasatan adalah untuk mengenal pasti unsur jenayah lain di bawah Akta SPRM 2009 tambah sumber itu. Bestari One Bestari ataupun projek One Bestari Net dijangka siap dalam tempoh 15 tahun dalam tiga fasa. Walau bagaimanapun projek itu dibelenggu dengan isu-isu yang terdiri daripada aduan tentang ketersambungan yang perlahan selain percanggahan kewangan. Nur Jazlin Mohamed yang merupakan pengerusi jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC pada tahun 2015 menyifatkan fasa pertama projek itu sebagai gagal memandangkan pelaksanaannya yang lemah. Laporan audit negara Ketua Audit Negara pada tahun 2018 juga berkata, program itu kurang daripada indeks prestasi utamanya dan Kementerian Pendidikan gagal mempertimbangkan cadangan makmal pengurusan nilai. Apa komen anda tentang isu kali ini dan ada komen daripada netizen kata Everyone knows that any tender that Najib or Muhyiddin in tier that is confirmed to be involved with corruption and nothing else, kata PMO. These two are mother of corrupt, kata PMO dalam ruangan komen. Apa pula pendapat anda? Sekian dulu untuk kali anda. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Jumpa lagi. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. SG4. Platform untuk angkat pas duduki kerusi perdana menteri. Sebelum saya teruskan, ada netizen yang kata ulasan kali ini akan membuatkan sangat ketara lah Muhyiddin sudah tidak punya lagi harapan untuk jadi perdana menteri musnah harapan Muhyiddin selama lamanya untuk jadi perdana menteri bukan saja se bukan sekadar hanya jadi perdana menteri tepi, bahkan senarai nama dalam tepi pun dah tak ada lagi kata netizen. Topik mengenai SG4 kembali menjadi tejuk perbualan masyarakat. Berikutan gabungan tidak rasmi melibatkan empat negeri di takbir pas itu mengadakan perjumpaan yang dinamakan Sidang Kemuncak SG4 di Bangi, Selangor beberapa hari lalu. Isu ini pun menjadi isu daripada netizen juga apabila mereka bertanya Kenapa pula dibuat di Selangor? Bukankah perlu dibuat di Kelantan, Terengganu atau di Kedah atau di Perlis? tapi perlu pula dibuat di Selangor. Adakah di negeri-negeri di bawah pimpinan PAS itu tidak mempunyai dewan untuk men mengadakan SG4 itu atau tidak ada kemahiran langsung kata natizen. Paling diperbualkan ialah apabila Tun Mahathir Muhammad selaku penasihat gabungan itu mengumumkan penubuhan sebuah syarikat SG4 Group Berhad. Sdn. berhad untuk Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis berkongsi kekayaan sesama mereka. Menurut Tun Mahathir, menerusi syarikat tersebut, setiap negeri berkenan akan memiliki saham dan ekuiti yang sama rata. Buat ketika ini, fokus yang ini ditumpukan melalui syarikat tersebut ialah membangunkan industri nadir bumi atau REE sebagai sumber kekayaan. Jadi, REE ini bukan ada sama rata di setiap negeri. Satu negeri mungkin lebih daripada negeri lain, katanya. Justru, dengan ada satu syarikat ini kita agih segala hasilnya secara saksama untuk setiap negeri menikmati kekayaan yang sama rata demikian jelas Tun Mahathir. Apa yang terlihat di sini? PAS melalui penguasaan di empat negeri itu jelas mahu memanfaatkan pengalaman dan pengetahuan yang dimiliki Tun Mahathir bagi membangunkan negeri-negeri takbirnya. Ada netizen menulis, kenapa PAS dah tak ada pemikir hebat ke? habis sudahkah pemimpin berwibawa dalam PAS sehingga Mahathir pula dilantik. Ini bu, ia bukan saja untuk kepentingan rakyat di empat negeri berkenan tetapi matlamat besar ialah untuk memperlihatkan PAS sebagai sebuah parti politik yang berkemampuan dalam soal pentadbiran dan memberi kesejahteraan kepada rakyat. Dengan kepimpinan atau kemampuan yang ingin diselahkan itu, PAS tentu saja ada cita-cita yang lebih besar daripada sekadar mentadbir negeri. Cita-cita tersebut lebih besar itu tidak lain ialah untuk mengetuai pentadbiran negara dan meletakkan pemimpin PAS di kerusi Perdana Menteri. Cita-cita ekonomi yang ingin dicapai melalui SG4 dengan cara meneroka industri REE sebenarnya adalah permulaan untuk PAS mencapai cita-cita politik mereka. Cita-cita ekonomi barangkali ada proses tertentu yang perlu dilalui serta memakan sedikit masa, bahkan Halangannya juga tidak sedikit, terutama dalam soal pengagihan secara samarata hasil RII yang ingin dibangunkan itu. Dalam perniagaan, hampir tidak ada pembahagian samarata menjadi amalan, apalagi jika sumber dan kekuatan dalam membangunkan perusahaan itu berbeza-beza antara semua pihak pemegang sahamnya. Sebab itu SG4 ini tidak semudah diucapkan untuk ia menjadi kenyataan dalam waktu yang terdekat ini, dalam menjadikan RII sebagai sumber kekayaan bersama. Tetapi daripada sudut politik, tempo PRU-16 hanya kira-kira 3 tahun saja daripada sekarang dan PAS tentu melihatnya sebagai peluang terbaik untuk mereka mencapai cita-cita mereka. Ini bermaksud dengan bantuan Tun Mahathir berdasarkan PAS kini telah berjaya menguasai empat negeri dan memiliki jumlah kerusi parlimen terbesar sekali. Matlamat mereka seterusnya ialah untuk tidak terlepas daripada mengepelai Putrajaya selepas PRU akan datang. Sebab itu SG4 tidak bergerak bersama PN atau membawa sekali PN bersamanya walaupun PAS adalah komponen Perikatan Nasional yang diketuai Muhyiddin Yassin. Bermakna PAS sekarang bergerak dalam dua kumpulan menjarang PRU-16 akan datang. Satu bersama PN yang diterajui Muhyiddin dan satu lagi melalui SG4 yang diketuai Tun Mahathir. Walaupun PAS tidak pernah mengenepikan atau menolak sama ada Muhyiddin atau Hamzah Zainuddin sebagai calon Perdana Menteri, tetapi SG4 adalah platform untuk PAS terus ke depan dan untuk memenangi lebih banyak kerusi pada PRU16 nanti. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Ini isu paling panas untuk kali ini. Papa Gomo, siapa yang tidak kenal dengan beliau. Tapi kali ini paling disebut oleh netizen sebagai kurang ajar dan tidak beradab. Papa Gomo baru-baru ini di dalam pendakwaan di mahkamah mengaku beliau bukan Papa Gomo. Seazri kata dia bukan Papa Gomo. Ini menimbulkan perdebatan yang paling panas di dalam media sosial. Hari ini sekali lagi timbul kontroversi yang paling besar sehingga ramai netizen mahu supaya kerajaan segera sumbat Papa Gomo di dalam penjara kerana memalukan kerajaan. Kali ini tergamak pula Papa Gomo memfitnah di siaran langsung Vladimir Putin. Ini betul-betul pemikiran kelas ketiga kata netizen. Bayangkan dalam ruangan live. Ha siaran langsung Vladimir Putin iaitu presiden uh, Rusia papagomo sempat lagi menulis perkara yang betul-betul tidak beradab tergamak papagomo meninggalkan kenyataan berbau fitnah dan menghina perdana menteri semasa siaran langsung YouTube presiden Rusia Vladimir Putin hari ini tangkap layar komentar biadap papagomo atau nama sebenarnya Wan Muhammad Azri Wan Deris itu tersebar di media sosial. Rata-rata netizen mengecam tindakan bekas eksko pemuda AMNO itu selain mempersoal faedah yang dia dapat dengan berperangai begitu. Bagaimana dia boleh hidup setiap hari dengan begitu banyak kebencian di dalam hatinya? Habis kata-kata dah dengan manusia seorang ini, Papa Gomo, tulis seorang pengguna X. Ramai netizen yang setuju dan menyokong apa yang diciap oleh seorang netizen ini. Iaitu bagaimana ada orang yang hidup boleh hidup dengan kebencian sebegini dalam hatinya setiap hari. Dalam masa sama, Papa Gomo 41 tahun dilihat sebagai menghina maruah Malaysia selain mempamerkan kebodohannya sendiri kepada seluruh dunia. Justru warganet berharap tindakan mahkamah dikenakan terhadap tentera cyber pembangkang yang menggunakan nama Se Azri itu. Siapapun yang menulis itu, adakah dia Papa Gomo atau bukan? Apakah dia Se Azri atau bukan? Yang pentingnya kata netizen siasat siapa Se Azri itu dan tangkap dan dakwa dia. Ini bukan lagi Uh, satu penghinaan yang tersembunyi tetapi ianya dibuat secara terang-terangan membabitkan hantaran jelik. Hantaran jelik pasti akan kena tindakan dan pendakwaan kata netizen. Harap sangatlah Perdana Menteri ke-10 sendiri minta semua bukti. Kalau tiada, kasih saman sampai terkubur terus kehidupan bekas polis korup ini, kata Arif TWTS pula. Papa Gumo yang sebelum ini juga dikenali sebagai blogger dilihat kerap mencetuskan kenyataan berbaur kontroversi dan fitnah. Antaranya, dia pada 8 November 2023 didakwa mengeluarkan kenyataan mengandungi hasutan di laman Facebook Halid, Halid Matkul bahawa kerajaan pro kepada Israel dan Barat pada hujung April lalu pula, polis menahan Papa Gomo kerana disyaki mengeluarkan kenyataan mengaibkan yang di Pertuan Agong. Menerusi satu hantaran video berdurasi 2 minit 46 saat, Papa Gomo mempersoalkan tindakan Agong bertemu pemilik kedai Serbaneka KK Mat di Istana Negara. Saudara, memang ini adalah satu perbuatan yang semua rakyat Malaysia tidak setujui Saya fikir pembangkang Walaupun ramai yang mungkin Benci pada Anwar Ibrahim Tidaklah seberani seperti Papa Gomo Tidaklah sebodoh seperti Papa Gomo Menurut netizen Kerana perbuatan ini Kata uh, netizen sebentar tadi Telah pun memperlihatkan Mempamerkan kebodohannya sendiri Ini kekualiti uh, Seorang aktivis pembangkang kata mereka inilah kualiti pemimpin yang dikehendaki kualiti begini memang tak berguna langsung sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel Tun Faisal dirakam percekapan apa jadi apa nak jadi dan apa pula kesalahan Tun Faisal ini selepas mengeluarkan kenyataan yang didakwa berbau fitnah terhadap timbalan perdana menteri Datuk Tun Faisal Ismail Hadir ke ibu pejabat polis IPD Putrajaya hari ini untuk dirakam percakapan. Ketua penerangan Bersatu Berkenan yang diiringi beberapa penyokong memasuki IPD Putrajaya secara bersendirian pada jam 3 petang. Tun Faisal sewaktu sidang media di lokasi berasingan memberitahu bahawa pihak polis memintanya hadir bagi dirakam percakapan. Ia mengikut section 505B Kanun Keseksaan dan section 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1988 berkaitan kenyataannya yang dimuat naik di Facebook. Untuk rekod, Tun Faisal menyertai bersatu berkuat kuasa pada 9 Julai 2023. Pada 30 Ogos lalu, Pergerakan Pemuda AMNO Wilayah Persekutuan membuat laporan polis di Balai Polis Setapak terhadap Tun Faisal yang juga timbalan bekas timbalan ketua bahagian AMNO Putra Jaya. Laporan itu susulan artikel berbau fitnah terhadap Datu Seri Dr. Ahmad Zain Hamidi yang juga Presiden AMNO Berhubung isu pelantikan Perdana Menteri oleh Yang di-Pertuan Agong ke-16, kata ketua penerangannya, Nasrun Nasruddin berkata, hantaran pada 27 Ogos lalu itu juga mencabar kredibiliti Yang di-Pertuan Agong ke-16 dalam urusan lantikan Perdana Menteri. Ada netizen mohon supaya isu ini dihentikanlah segera kerana ianya tidak membuahkan apa-apa keuntungan lebih-lebih kepada rakyat Malaysia yang bertelaga habis-habisan ini ialah ahli politik khususnya yang nak sangat jadi Perdana Menteri isu SD ini sudah tak relevan lagi buat apa nak diulang-ulang lagi kata netizen diulang seribu kali pun tidak akan membuat apa-apa manfaat bahkan ini akan boleh mengguncang dan menghuruharakan semula negara dan akan menolak Secara tidak langsung akan membuatkan para pelabur mungkin akan rasa takut dan mungkin akan menggugat keharmonian negara Jadi seperti netizen nasihatkan berhentilah menggunakan isu-isu SD ini Seperti yang dititahkan oleh Kebawah yang Maha Mulia di Pertuan Agong sekarang Baginda mengatakan tunggulah kalau nak berpolitik nak jadi perdana menteri semula nak berkuasa semula tunggu pilihan raya bukannya di tengah-tengah sekarang ini pula nak mahu lagi persoal sini sana kita harus sama-sama menghormati keputusan yang telah diambil bahkan titah kebahadul yang mahamulian di Pertuan Agong sebelum ini yang menghendaki supaya negara ini berhentilah Uh, mengatakan tentang SD, tentang sokongan dan sebagainya. Baginda sudah melakukan yang terbaik, bahkan telah menyuruhkan perkara yang terbaik untuk rakyat dan negara Malaysia. Uh, dinasihatkan kepada semua pembangkang khususnya berhentilah bercakap tentang perkara ini, kerana ia tidak membawa manfaat, hanya merugikan seluruh rakyat Malaysia. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda untuk isu ini, kita jumpa lagi.